Seriusnya, Agro Express pantas dan mesra pengguna. Ia satu perkhidmatan penghantaran yang ditubuhkan Agro Bazar Online atau ABO untuk pastikan produk usahawan tempatan di Sarawak sampai dengan mudah ke tangan pengguna. ABO Trading yang merupakan entiti di bawah Pharma ini mempunyai misi untuk bantu memasarkan produk usahawan tempatan dengan lebih berkesan. Menurut pengurus ABO Trading Zamahari Anafi, premis ABO kini menempatkan lebih 20 jenama tempatan dengan pelbagai produk asli dari seluruh Sarawak. Melihat kepada peningkatan permintaan hasil jualan produk itu, wujud keperluan untuk menukar sistem jualan kepada kaedah yang lebih mesra pengguna dan mudah. Jadi ABO Trading akan menghantar produk-produk yang dibeli oleh customer secara online. That is the purpose sebenarnya. Itu akan jadi hub untuk usahawan outstation menghantar produk. Jelasnya, garis panduan keselamatan juga telah ditetapkan bagi perkhidmatan Agro Express. Sekira our team pergi ke rumah menghantar barang, dia boleh masuk dalam rumah. Dia akan letak atas meja sahaja. That's SOP number one. The delivery, we only put the product on the table di luar rumah. Selain itu, pelaksanaan Agro Express ini beri peluang pekerjaan kepada lepasan siswaza, usahawan tani dan golongan belia. Permohonan sebagai rider boleh dilakukan menerusi laman sesawang agrobazaronline.com.my. Selain itu, pelaksanaan Agro Express ini beri peluang kepada usahawan di bawah seliaan Pharma untuk mempunyai daya saing yang tinggi dalam perniagaan tempatan. Selain pendekatan digital dalam urus niaga, perkhidmatan penghantaran antara sokongan yang perlu ada. Kita pun dalam Sarawak ataupun dalam perancangan ke digital. So selain daripada kedai kami orang di area 24 dekat Matang, kami orang pun ada online, and then diharapkan dengan ada delivery itu dapat support lagi setiap usahawan yang ada di Sarawak itu untuk berdaya saing lah dalam memperkenalkan produk-produk Sarawak itu lah. Benda itu nang memperkembangkan, nang marketingnya nang increase lah. Sebab netto semua orang mau to online kan, and sudah delivery pun okay juga, makin bertambah semua. Jadi alhamdulillah lah, banyak membantu lah.